Terima kasih Puan Timbalan Speaker Saya mengucapkan tahniah kepada Kerajaan Negeri Selangor uh, Di bawah pimpinan yang amat uh, berhormat Tentu menjadi besar kerana telah berjaya membentangkan Belanjawan 2013 yang berimbang uh, Buat kali pada tahun kelima berturut-turut Sejak tahun 2008 Dan dalam kesibukan kita bersiap sedia Menghadapi masa depan yang penuh dengan cabaran Khususnya pilihan raya umum yang akan datang Pada bila-bila masa serta keadaan ekonomi global yang terumbang amping maka adalah menjadi satu tanggungjawab kepada kerajaan untuk menyediakan satu belanjawan yang menampilkan kekuatan ekonomi kerajaan dan memperbetulkan kelemahan dalam pentapirannya. Justru itu, belanjawan 2013 yang dipendamkan semalam ini dilihat sebagai pada pendapat saya satu belanjawan yang bertanggungjawab Sepintas lalu pelanjawan ini tidak banyak mengandungi gula-gula manis untuk memancing undi. Sepintas lalu saya rasa tak banyak. Ini jauh berbeza dengan pelanjawan kerajaan persekutuan yang dipentangkan uh, lebih sebulan yang lalu yang menawarkan pelbagai bentuk gula-gula hanya untuk memenangi pilihan raya umum. Saya berpendapat puan timbalan Speaker telah tidak salah bagi mana-mana kerajaan yang memegang mandat rakyat untuk membantu rakyat dalam apa jua bentuk. Tapi Biarlah ianya dijalankan dengan cara yang berhemah dan bertanggungjawab Ini tidak bermakna Kerajaan Negeri Selangor tidak membantu rakyat Melalui program-program kebajikan Hakikatnya, semua ini telah dilakukan dan dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Selangor Secara peransur-ansur melalui konsep merayakan ekonomi Selangor Sejak tahun 2008 lagi Kita melakukannya setiap tahun tanpa berhenti Dan bukannya memberi gula-gula semasa menghampiri pilihan raya ketunggu. itu Mereka adalah perbezaan yeah. okay. Terima kasih kepada ketunggu. Kalau seperti mana kalau pemberian kebajikan kepada kerajaan pusat adalah seperti gula-gula saya dinasihatkan kepada yang kerajaan ataupun ahli daripada Pakatan Rakyat ni supaya beri arahan kepada ketua kampung pemimpin daripada PAS atau DAP keadilan Jangan pergi ambil, jangan mohon. Tapi yang kaya masa saya beri brim satu, saya nampak ketua kampung yang kaya daripada DAP pun terima brim. Ah, ha, saya rasa kalau ini gula-gula minta ahli sendiri jangan mohon. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat dari KKB. Saya rasa tadi saya sebenarnya telah menjawab soalan daripada KKB iaitu tidak salah. Saya kata tidak salah untuk mana-mana kerajaan membantu rakyat. Tapi saya mempertikaikan cara dia saja. Kalau iaitu ianya perlu dilakukan dengan cara yang berhemah dan bertanggungjawab. Itu adalah satu uh, reply saya terhadap KKB dan kalau ada mereka yang tidak uh, sesuai, tidak mempunyai kelayakan untuk mengambil, saya rasa kita yang berhormat KKB boleh membuat laporan polis dan saya akan menyokong yang berhormat KKB untuk menangkap ataupun menahan sebarang tindakan yang diambil terhadap mereka yang tidak berkelayakan termasuk ahli-ahli MCA sendiri. Kalau ada tato yang mendapat brim dengan cara yang tidak sah, saya rasa yang berhormat, semua yang berhormat di sini juga mempunyai tanggungjawab untuk mempongkakannya. Ya. Jadi itulah perbezaan. Tapi apa yang saya kata adalah perbezaan antara Pakatan Rakyat dengan Parisan Nasional iaitu Pakatan Rakyat percaya kepada prinsip bahawa semua bantuan dan program-program kebajikan itu harus diberi kepada semua rakyat tanpa mengira kaum, kedudukan, fahaman politik setiap masa. Setiap masa. Dan bukannya apabila pilihan raya sudah hampir baru bagi. Dan bukannya gula-gula sahaja. Tapi ianya harus merupakan program berjangka panjang yang akan memberi hasil yang positif kepada pembangunan insan, pembangunan masyarakat dan pembangunan komuniti dan negara. Itu adalah perbezaan. Dan Puan Speaker, kita pandingkanlah prestasi ini prestasi kewangan kerajaan negeri dengan prestasi kewangan kerajaan persekutuan. Kita lihat sepintas lalu. Hutang kerajaan persekutuan sekarang sudah menghampiri paras 54% daripada keluaran dalam negara kasar atau KTNK. Kebanyakan hutang ini adalah hutang kerajaan persekutuan dalam bentuk pon yang dipegang oleh agensi-agensi kerajaan seperti Kumpulan Wang Simpanan Pekerja dan syarikat-syarikat insurans. Ini bermakna sebenarnya bon ini dipegang oleh wang simpanan rakyat Malaysia biasa dan wang ini sekarang tertedah kepada risiko yang besar. Andainya kerajaan persekutuan gagal melangsaikan hutang-hutang ini dalam masa yang telah ditentukan, maka yang menjadi mangsa adalah rakyat Malaysia. Dalam situasi ekonomi dunia yang masih tidak menentu, ditambah dengan kelonggaran disiplin dalam pengurusan kewangan kerajaan persekutuan, Puan Timbalan Speaker, saya amat kuatir Malaysia akan menghadapi kegawatan ekonomi yang lebih mencabar pada tahun depan. Tapi apapun sekali saya syukur kerana mengikut pembentangan semalam oleh kerajaan negeri Selangor, ekonomi Selangor berada dalam tahap yang cemerlang. Belanjawan 2013 juga akan mempamerkan tiga strategi utama di bawah dan saya akan mempentangkan perbahasan saya berdasarkan kepada ketiga-tiga strategi ini iaitu kita membekasakan pengurusan tenaga kerja, sumber kewangan, pentapiran dan aset negeri melestarikan pembangunan inovasi dan moden dan memperkukuhkan kualiti rakyat Baru-baru ini syarikat AT Systemizations berhad dari Pulau Pinang bekerjasama dengan Maoming Jia Chen Industry Corporation Company Limited untuk membangunkan industri sumber tenaga boleh dibaharui di Malaysia. Commercial Aircraft Corporation of China dengan syarikat Boeing telah memulakan penyelidikan untuk menghasilkan bahan api untuk kapal terbang dengan menggunakan minyak masak terpakai. Perkara-perkara ini harus memberi iktibar kepada negeri Selangor bahawa kita tidak boleh lagi ketinggalan dalam industri teknologi hijau dan mesra alam sekitar. Memang kita boleh berbangga dengan pelaburan syarikat Kelsel tetapi kita tidak harus berbangga dengan hanya satu pelaburan sahaja. Kerajaan negeri haruslah menjadi pemimpin dalam industri ini ataupun negeri Selangor harus menjadi pemimpin dalam industri ini dengan memberi lebih banyak dorongan dan bukan sekadar insentif dan rebate yang juga ditawarkan di negeri-negeri lain. Sebagai permulaan, saya bercarang kepada kerajaan untuk memberi perhatian dalam tiga bidang industri hijau iaitu industri tenaga solar, industri biodiesel dan industri pengitaran semula kertas dan plastik. Bagi industri solar, kami menunggu pendapat Malaysia dan Selangor mempunyai potensi yang besar dan kita harus menjadi pemimpin dalam bidang ini. Lebih-lebih lagi, industri ini adalah industri berteknologi teknologi tinggi dan ianya mampu menjana pendapatan yang tinggi kepada Malaysia. Selamat semalam, Tato Menteri Besar juga menyebut tentang perkesaran diplomatik antara China dan Jepun yang mungkin menyebabkan Pelaburan-pelaburan dari Jepun alih ke Malaysia. Apapun sekali saya menjaran kepada kerajaan supaya jangan pula kerana turian runtuh ini kita melalaikan tanggungjawab untuk membina infrastruktur dan modal insan yang berkualiti. Kita perlu betul-betul bersaing dan dapat bersaing dengan negara-negara lain dan tidak mengharapkan turian runtuh ini. Oleh itu saya mencadangkan kepada kerajaan dalam usaha untuk menarik lebih ramai lagi pelaburan asing kita harus mempertimbangkan model build and lease di mana kerajaan negeri membantu pelabur asing untuk membilang membina kilang mengikut spesifikasi mereka tanpa melukakan mereka melabuhkan wang yang banyak memberi tanah membayar premium sehingga membina kilang sendiri. Barangkali mungkin model ini akan membantu mengurangkan birokrasi-birokrasi yang sedia ada tanpa membantu menarik lebih ramai pelaburan dari luar negara. Kerajaan Negeri Selangor juga bercadang untuk memperkalkan wifi percuma. Jadi sudah sampai masanya untuk kita mempertingkatkan bidang ini kerana mengikut statistik Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia. Selangor agak ketinggalan sedikit sehingga ke suku pertama tahun 2012, Selangor mempunyai broadband penetration sepanjang 75.5% mengisi mengikut isi rumah tangga iaitu di tangga yang kelima di belakang Kuala Lumpur, di belakang pelis Pulau Pinang dan Negeri Sembilan. Sementara itu Selangor mempunyai lokasi hotspot yang kedua terbanyak di seluruh Malaysia, di belakang Pulau Pinang. Jadi saya mem ingin membuat satu saranan supaya kerajaan Negeri Selangor perlulah melibatkan usaha dalam bidang ini, supaya kita akhirnya menjadi nombor satu dalam bidang ini. Semalam kerajaan juga menyebut tentang pentingnya industri perkhidmatan terhata pembangunan KTNK di Malaysia dan Selangor. Memang industri perkhidmatan merupakan satu bidang yang semakin penting tetapi kita juga tidak harus mengabaikan industri pembuatan yang setia ada kerana nyanya pada masa sekarang masih merupakan satu penyumpang ekonomi yang sangat penting di dunia barat. Ianya masih lagi dilihat, ini dapat dilihat apabila banyak produk yang berteknologi tinggi dan penilai tinggi yang masih dihasilkan di negara mereka. Justru itu, apa yang harus diberi penekanan ialah kita harus membangunkan industri pembuatan di negeri Selangor yang menekankan teknologi yang bernilai tinggi. Kerajaan juga harus menangani masalah kekurangan tanah kubur yang masih kritikal. Kerajaan harus mengalahkan penggunaan kolam untuk mencimakan ruang tangkos. Saya telah mengemukakan permohonan untuk membina kolam daripada persatuan perkuburan Cina Petaling Jaya di Petaling Jaya ini tapi ianya masih belum diluluskan dan saya berharap kerajaan negeri dapat membuat keputusan cepat dan memberi kelulusannya kerajaan juga perlu memastikan pemberian hak milik tanah dijalankan dengan cekap kes-kes seperti faal hilang masih berlaku sekali-sekala dan pemohon selingkari diminta untuk mengemukakan semula permohonan mereka Pejabat Tanah juga perlu menampak bilangan dan kualiti pegawai penempatan ataupun settlement officer ataupun lama singkatannya SO di Pejabat Tanah Tanah Era untuk meningkatkan prestasi PDD. Peranan SO adalah sangat penting dalam pembangunan negara khususnya dalam pentapiran hal ewa tewan. Sebenarnya jawatan ini Puan Timbalan Speaker telah wujud lebih setahun, lebih 100 tahun yang lalu dengan kewujudan undang-undang tanah yang pertama diperkenalkan oleh penjajah Inggeris di negeri-negeri Selat melalui Land Code 1891 dengan diberikan garis pantuan dan tugas-tugasnya sekali. Bukti jawatan ini diwujudkan sejak tahun 1891 dapat dilihat dengan adanya tanda tangan settlement officer di dalam certified plan yang disimpan di Jabatan Oko. Peranan pegawai-pegawai penempatan ini adalah sangat penting untuk memberi perkhidmatan yang terbaik dalam pembangunan negara dalam melaksanakan tugas harian yang semakin mencabar dan dalam era menuju ke teknologi maklumat peranan pegawai penempatan perlu diperkasakan lagi SO bertanggungjawab untuk menyalurkan maklumat-maklumat yang terkini kepada pihak pentadbir dana khususnya dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan status tanah maklumat ini adalah penting kerana tasar pembangunan yang dirancang pastinya memerlukan tata yang terbaik dan kemaskini SO juga mempunyai peranan merumuskan perancangan masa depan yang melibatkan tanah di dalam sebuah mungkin tanpa era. Barangkali SO juga merupakan kaki tangan di pejabat tanah yang paling hampir dan dekat dengan rakyat. SO juga bertanggungjawab untuk menyediakan peng teta tanah yang setiasa kemas kini bagi memudahkan kerajaan menentukan program pembangunan sebajarnya dengan sejajar dengan tasa pembangunan. SO juga melaksanakan tugas penguatkuasaan undang-undang mengikut kehendak Kanun Tanah Negara dan akta-akta yang berkaitan. Di bawah Seksyen 425 Kanun Tanah Negara, SO juga bertanggungjawab menjalankan tugas penguatkuasaan bagi mengawal skala bentuk pencerobohan di atas tanah kerajaan dan tanah, tanah risam. Bukan begitu saja, ada lagi peranan SO. Ianya juga memastikan di bawah Seksyen 426 Kanun Tanah Negara, SO perlu memastikan dan mengawasi Sekarang peralihan bahan patuan mengikut peraturan dan undang-undang supaya kerajaan negeri tidak kehilangan hasil. Kekurangan pengawalan peralihan patu, patuan ini akan menjejaskan hasil royalti kerajaan. Puan Timbalan Speaker dan hari-hari yang berhormat sekalian, begitu pentingnya peranan SO ini tetapi pada masa sekarang, Kebanyakan pejabat tanah dan daerah menghadapi kekurangan pegawai-pegawai SO untuk menjalankan tugas yang semakin bertambah. Jadi saya menyarankan kepada kerajaan negeri Selangor supaya dalam belanjawan ini lebih banyak perhatian dan sumber diberi kepada PDD untuk melatih pegawai-pegawai SO yang berkualiti. Saya rasa ini adalah sangat penting. Puan Jimlan Speaker, saya juga ingin menyentuh tentang perubahan iklim. Saya khawatir dengan perubahan iklim yang berlaku secara global pada masa ini. Baru-baru ini, ribut taufan senti dalam melanda benua Amerika Utara. Beijing juga dilanda ribut sauji yang paling besar dalam sejarahnya. Dan di Selangor, banjir selingkali pelaku. Dan ini telah mengancam hasil-hasil pertanian di kawasan di negeri kita. Ini telah menimbulkan kekhawatiran bahawa adakah akan berlaku krisis kekurangan makanan pada tahun 2013. Saya menyarankan supaya kerajaan bersiap sedia dan memastikan dalam sekara apa ni dalam sekara kemungkinan yang boleh memastikan supaya perbadanan kemajuan pertanian negeri Selangor PKPS ini dapat mengambil langkah berjaga-jaga untuk melindungi hasil-hasil tanaman kita daripada pencana-pencana alam ini. Kita tidak boleh membiarkan krisis kekurangan makanan ini berlaku di Malaysia dan di Selangor pada tahun depan. kita perlu mengambil langkah berjaga-jaga. Tuan Puan Timbalan Speaker, saya juga ingin menyentuh sedikit tentang perumahan dalam jurnal Penang Matli yang ditepitkan dalam bulan September 2012. Dipaparkan satu artikel berkenaan dengan isu perumahan yang telah menarik perhatian saya. Tajuk artikel ini ialah Is Sharing Home Ownership The Way Out for Penang. Dan penulis artikel ini, Encik Stuart McDonald, membangkitkan kemungkinan kerajaan melaksanakan konsep perkongsian hak milik rumah sebagai satu cara membolehkan golongan perpendapatan rendah dan sederhana rendah untuk memiliki rumah idaman mereka dengan kos yang lebih rendah. Konsep ini menyarankan agar hak milik rumah perkenaan dikongsikan antara pemberi dengan social housing provider mengikut peratusan hak milik rumah pembeli sama ada pada paras 25%, 50% ataupun 75%. Dengan ini, pembeli tidak akan dibeban dengan bayaran down payment, bayaran faedah ataupun bayaran ansuran yang terlalu tinggi. Saya bertanya dan saya berharap kerajaan dapat menjalankan satu kajian. Adakah model ini sesuai di Selangor? Saya berasa, saya berasa kita sewajarnya kita harus memberi perhatian dan kajian yang sewajarnya terhadap konsep ini. Dan sebenarnya apa bentuk cara yang kita boleh guna untuk membantu golongan perentapatan rendah, khususnya golongan pemuda pemudi untuk memberi rumah idaman mereka ini haruslah diberi kajian supaya kita boleh membantu mereka dalam merealisasikan impian mereka ini. Puan Timan Speaker, saya juga mengalu-alukan tasar kerajaan untuk membina rumah mampu milik kepada rakyat negeri Selangor. Kenyataan Timbalan Menteri Kewangan Yang Muhammad Senator Donald Lin Siang Chai baru-baru ini bahawa kerajaan negeri Selangor tidak membina rumah kos rendah dalam masa lima tahun yang lepas adalah satu kenyataan yang cukup tidak bertanggungjawab. Flat kos rendah yang berkeluasan antara 600 hingga 700 kaki persegi yang dibina semasa saman barisan nasional memang tidak sesuai lagi dengan saiz rumah tangga di negeri Selangor. Kebanyakan penghuni-penghuni flat kos rentah ini adalah keluarga-keluarga peneroka pandang. Mereka mempunyai antara 5 hingga 7 anggota keluarga dan flat yang mempunyai keluasan 600-700 kaki persegi ini adalah terlalu kecil untuk mereka. Biarpun begitu, mengikut statistik yang saya dapat, Kerajaan negeri Selangor sebenarnya dalam percaya menyiapkan 6,470 unit rumah kos rendah di negeri Selangor antara tahun 2008 hingga tahun 2012. Bukannya kosong, 6,470. Dan rumah kos ini adalah rumah yang berharga 42,000 dan ke bawah. Selain itu, terdapat 12,000 unit rumah kos rendah lagi yang sedang dibina manakala 9,900 unit rumah kos rendah lagi yang akan dipina tetapi belum lagi diberi kerulusan. Ini adalah statistik yang saya dapat. Pembinaan rumah rampu milik merupakan juga salah satu cara yang paling mudah untuk membantu golongan berpendapatan rendah memiliki rumah idaman mereka. Dan saya berharap PKNS dapat membina lebih banyak rumah sedemikian di kawasan-kawasan seperti Petaling Jaya supaya kita dapat menjadikan kawasan seperti Petaling Jaya sebuah kawasan yang ceria komuniti di kawasan Petaling Jaya ini semakin uzur dan kita mahu orang muda kembali untuk duduk dekat dengan orang tua mereka dan ini juga secara tidak langsung akan membangun ekonomi di kawasan Petaling Jaya ini juga selain daripada rumah mampu lebih saya juga ingin menyentuh sedikit tentang Labour City dan memang Pantai Raya Petaling Jaya sedang berusaha untuk menjadikan Bandar raya ini sebagai satu bandar livable city. Cadangan pertama ialah kita perlu mengurangkan kesesakan lalu lintas dengan menggalakkan penggunaan sistem pengangkutan awam dan mengurangkan penggunaan kenderaan beribadi. Dari segi infrastruktur, kita juga perlu menyediakan peruntukan untuk menghijaukan persekitaran di bandar supaya pejalan kaki tanpa penungkam paskal tidak perlu berjemur di bawah matahari yang terik. PBT mempunyai pelanjawan untuk menanam pokok setiap tahun tapi kerajaan juga harus memastikan pokok-pokok ini betul-betul ditanam di tepi jalan, tak bukannya ditumpukan di taman-taman sahaja supaya kita dapat membina satu kawasan yang teduh. Selain menubuhkan zon bersih dan zon hijau, PBT juga harus menubuhkan mungkin zon bicycle atau zon tanpa kereta. Yang berhormat Kampung Tunggu, masa sudah Ya, jadi amat. itulah Puan Dimas saranan saya terhadap Liverpool City ini dan poin-poin saya yang seterusnya akan saya pangkikan dalam peringkat jawatan kuasa nanti terima sekian terima kasih